Baiklah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh salam sejahtera dan salam satu malaysia 8 Mac 2015 pastinya tarikh penting bagi Malaysia bagi keluarga bagi waris mangsa dan tentunya bagi seluruh rakyat Malaysia yang pastinya menanti khabar uh, berita mengenai pesawat MH370 yang hilang tanpa jejak 12 bulan yang lalu Hanif Ingat lagi Syaril, 8 ya. hari bulan Mac tahun lalu kita mm -hmm. berada di studio yang Betul? sama untuk memberitahu kepada rakyat Malaysia tentang kehilangan MH370 mm -hmm. Kini genap setahun, apa yang dinanti kini, laporan interip yeah. siasatan kehilangan pesawat berkenaan bersama 239 penumpang dan anak kapalnya. Laluannya dilaporkan berakhir di selatan Lautan Hindi dengan tekad untuk membawa yang terkini, terutama kepada keluarga dan waris mangsa. RTM dedikasikan khas siaran selama sejam setengah selepas ini khusus bagi memperingati tempoh setahun, kehilangan MH370 satu sejarah Syaril yeah. yang bukan saja kita seluruh dunia mm -hmm. tidak mungkin dapat lupakan sehingga ke saat ini dan uh, Hanim yang uh, paling penting RTM akan membawakan secara langsung ini yang penting kita nak tahu awal-awal kenyataan interim siasatan uh, tragedi MH370 mm -hmm. yang akan dibentangkan pasukan penyiasat antarabangsa uh, yang diketuai uh, bekas ketua pengarah DCA mm -hmm. uh, Datuk Kok Su Chun jadi uh, saya Syaril Seperi dan juga Hanim Huili akan mengemudi platform khas hari ini baik uh teruskan ikuti platform khas setahun MH5370. Anda saksikan betapa sukarnya untuk saya katakan setahun kehilangan MH370 ini Syaril. Mm -hmm. Jadi sehingga jam 4 petang nanti turut bersama kami bekas ketua juruterbang serantau penerbangan MES Datuk Kapten Nik Huzlan Nik Husin, juga Profesor Dr Muhammad Rizal Arshad dari Pusat Pengajian Elektrik dan Elektronik Kampus Kejuruteraan USM. Sebentar lagi. Ya, semuanya selepas ini jangan ke mana-mana.

One three two six nine. Alright, one three two six Malaysian. Uh, three seven zero. I control Malaysian. Uh, three seven zero. Malaysian three seven zero. Lampu reda good morning. Climb flight level two five zero. Malaysia, level two five zero. Malaysian uh, three seven zero. Malaysian three seven zero. Climb flight level three five zero. Level three five zero. Malaysian uh, three seven zero. Malaysian 370. Malaysian uh, 370, maintaining level 350. Malaysian 370. Malaysian 370, contact Richmond 120.9. Kenal. Kenal, Malaysian 370. Baik, itu rakaman perbualan terakhir pesawat MH370. Kita sudah pun mendengarnya selama setahun yang lalu dan kini genap setahun di mana MH370. Kehilangannya masih kekal menjadi misteri terbesar bukan sahaja dalam industri penerbangan negara malah dalam sejarah dunia. Mungkin sudah kering air mata seluruh ahli keluarga 239 penumpang dan anak kapal pesawat penerbangan Malaysia Airlines itu sejak pagi 8 Mac tahun lepas dari perairan Selat Melaka, Laut Andaman, Laut China Selatan hinggalah ke selatan Lautan Hindi. Pencarian tidak pernah berhenti. Pelbagai usaha menggembleng kerjasama 26 negara, puluhan aset udara dan lautan, jutaan wang dikeluarkan. Ratusan ribu kilometer persegi lautan telah dipetakan semuanya untuk mencari MH370. Apa juga tuduhan dan persepsi ditelan bulat-bulat oleh Malaysia kerana hakikatnya Malaysia sendiri tidak mampu merungkai misteri kehilangan MH370 ini sendirian. Hanya berbekalkan perbualan terakhir pengendali pesawat juga isyarat terakhir yang dikesan satelit itu semua masih tidak mencukupi bagi membantu pasukan mencari menemui apa sahaja yang berkaitan dengan pesawat itu 12 bulan dilalui keluarga mangsa dan seluruh Malaysia juga dunia dengan tabah serta sabar juga mungkin sesetengahnya sudah reda namun seperti yang dijanjikan pemimpin negara pengakhiran yang dinanti keluarga dan waris akan tiba jua hari ini Genap 365 hari kehilangannya. Semua pihak menanti-nantikan laporan interim hasil siasatan pasukan penyiasat antarabangsa berpandukan maklumat komunikasi terakhir pesawat dengan menara kawalan juga maklumat dari satelit. Meski penyiasatan belum selesai, laporan itu yang akan memberi sedikit idea kepada keluarga terutamanya dan Malaysia dan seluruh dunia amnya. Bukan mengenai di mana MH370. Tetapi sebab dan bagaimana pesawat malang berkenaan mengakhiri perjalanannya seperti yang dilapor iaitu di Lautan Hindi. Teruskan bersama kami dalam platform khas tahun MH370. Bagi mendengar sendiri kenyataan interim siasatan tragedi MH370 dari Ketua Penyiasat Pasukan Penyiasatan Keselamatan Malaysia MH370, Datuk Kok Su juga mengupas dengan lebih terperinci hasil laporan interim bersama tetamu yang kami undang khas. Teruskan bersama TV1. 8 Mac 2014, pesawat MH370 jenis Boeing 777-200 membawa 239 penumpang dan anak kapal melepas dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA pada 12.41 pagi dan dijadual mendarat di Beijing, China pada 6.30 pagi hari yang sama. Pesawat tersebut dilaporkan hilang dari radar awam Jabatan Penerbangan Awam Malaysia DCA pada 1.30 pagi 120 batu nautika dari timur perairan Kota Baru Kelantan. Susulan itu operasi mencari dan penyelaman SAR digerak pada 5.30 pagi. 9 Mac 2014, radar tentera menunjukkan kemungkinan sebuah pesawat yang tidak dikenal pasti melakukan air turn back. Kawasan pencarian diperluas di Laut China Selatan dan Selat Melaka. Ketua Pengarah DCA, Datuk Azharuddin Abdul Rahman mengesahkan hanya dua penumpang yang menggunakan pasport palsu Itali dan Austria menaiki pesawat berkenaan. 10 Mac 2014 Perdana Menteri Datuk Seri Najib Terazak berikrar kerajaan akan melakukan yang terbaik dalam operasi mencari dan menyelamat MH370. 11 Mac 2014, misteri dua penumpang terjawab apabila polis di Malaysia PDRM dan ibu pejabat Interpol mendedahkan identiti mereka 13 Mac 2014, China menyatakan tiada bukti objek terapung yang dikesan satelit di Laut China Selatan pada Ahad mempunyai hubung kait dengan pesawat MAS yang hilang. 15 Mac, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata komunikasi terakhir pesawat dengan satelit dikesan di satu daripada dua koridor dan tidak mengesahkan laporan kemungkinan pesawat dirampas. Operasi mencari dan menyelamat di Laut China Selatan ditamatkan. 17 Mac, Operasi mencari dan menyelamat membabitkan 26 buah negara di koridor utara dan selatan berhula. 24 Mac pada 10 malam, misteri kehilangan pesawat Malaysia Airlines MAS penerbangan MH370 terjawab apabila Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak mengumumkan penerbangan itu berakhir di selatan Lautan Hindi. 1 April, Kementerian Pengangkutan mengeluarkan transkrip penuh komunikasi antara MH370 dan Pusat Kawalan Lalu Lintas Utara Kuala Lumpur. 5 April 2014, tiga jawatan kuasa peringkat menteri sebagai usaha berterusan pencarian pesawat diwujudkan 14 April 2014, kenderaan dalam air autonomous AUV Bluefin 21 digunakan dalam operasi pencarian pesawat MH370. Semua bukti yang ditemui kemudiannya disahkan tiada kaitan dengan pesawat MH370. 28 April, operasi pencarian bawah air memasuki fasa baharu dengan tumpuan kepada kawasan di dasar laut diperluas. 5 Jun, Malaysia bersetuju dengan Australia melalui Biro Keselamatan Pengangkutan Australia ATSB untuk membuka tender kepada syarikat komersial bagi misi pencarian. 9 Jun, Malaysia meneliti segala maklumat yang telah dianalisis Australia hasil pertukaran maklumat dengan Inmasat yang akan dijadikan panduan untuk dikenalpasti lokasi pencarian baharu. 6 Ogos 2014, firma Belanda Fugro Survey Private Limited di umum Australia sebagai penerima kontrak bagi operasi pencarian dasar laut pesawat MES MH370. Pencarian turut disertai kapal China dan Malaysia. 24 Oktober 2014, kapal di sewa Malaysia Go Phoenix sudah menyempurnakan tugasan pencarian pesawat MH370 di selatan Lautan Hindi membabitkan kawasan seluas 650 km persegi. Usaha pencarian kini tertumpu sepenuhnya kepada pencarian di dasar laut menggunakan kapal Go Phoenix, Fugro Discovery dan Fugro Equator. Pada 29 Januari 2015, Kerajaan Malaysia mengisytiharkan kehilangan pesawat MH370 sebagai nahas kemalangan di bawah peraturan penerbangan antarabangsa dan kesemua 239 penumpang serta anak kapal dianggap terkorban. Ketika membuat pengumuman itu, Kerajaan Malaysia menegaskan bahawa misi mencari pesawat Boeing 777 itu tetap menjadi keutamaan. Pengumuman itu bagi membolehkan urusan tuntutan insurans kepada waris keluarga pesawat malang itu dijalankan dan dilaksanakan seperti yang dijanjikan sebelum ini. 0, awal April 2014 kerajaan menubuhkan pasukan penyiasat bebas mengikut piawaian organisasi penerbangan awam antarabangsa ICAO. Pasukan itu yang diketuai Malaysia dianggotai pakar-pakar daripada beberapa negara yang diberikan akreditasi iaitu Australia, China, Amerika Syarikat dan Perancis. Secara umumnya pasukan tersebut dibahagikan kepada tiga kumpulan ini yang akan memberi fokus kepada tiga faktor kehilangan pesawat iaitu kelayakan penerbangan, operasi dan juga perubatan serta faktor manusia. Aspek kelayakan penerbangan menjurus kepada beberapa perkara. Antaranya rekod penyelenggaraan, struktur dan juga sistem MH370. Sementara soal operasi siasatan ditumpukan kepada rakaman dalam pesawat, operasinya dan keadaan meteorologi atau cuaca. Manakala aspek ketiga menyiasat perkara berkaitan psikologi, patologi dan survival. Jadi ia merangkumi segenap aspek yang bertujuan untuk menilai, menyiasat, juga mencari kebenaran yang menentukan punca sebenar insiden berkenaan. Juga memastikan supaya kejadian yang sama tidak berulang pada masa depan. Siasatan akan dijalankan mengikut peraturan penerbangan awam 1966 dan standard yang ditetapkan mengikut lampiran 13 siasatan insiden dan kemalangan pesawat Convention Chicago yang memerlukan setiap pihak menyiasat kemalangan udara secara bebas dengan kuasa penuh di negara masing-masing. Baik dalam konteks MH370, Biro Siasatan Kemalangan yang diwujudkan sejak Disember 2011 di bawah Kementerian Pengangkutan bertindak sebagai sekretariat bagi pasukan siasatan ini yang diberi tanggungjawab membuat draft terma rujukan daripada pasukan berkenaan. Seketika nanti kami jangka jam 3 petang ini secara eksklusif kami bawakan secara langsung kenyataan interim yang akan dibentangkan oleh Datuk Kok Su Chon yang mengetuai pasukan penyiasatan antarabangsa itu. Tumpuan seluruh negara malah seluruh dunia akan terarah kepada kenyataan dan hasil laporan itu yang dijalankan hampir setahun. Semua persoalan, segala kemuskilan mungkin akan terjawab selepas kenyataan itu sebentar lagi. Anda dapat membaca secara terperinci laporan siasatan itu yang akan dimuat naik di laman web rasmi Kementerian Pengangkutan www.mot.gov.my dan laman web rasmi MH370. Ya, kami bercakap mengenai laporan interim itu antara kata kunci yang paling utama kita bersiaran pada petang ini dan juga apa yang pasti laporan interim yang bakal didedahkan kepada umum itu telah dijamin telus tanpa campur tangan mana-mana kerajaan itu jaminan kerajaan terhadap keseluruhan laporan yang pasti ingin diketahui setiap warga negara Malaysia apatah lagi ahli keluarga yang terlibat. Saya nak menyatakan di sini dengan tegas dan jelas dan lantang bahawa Malaysia tetap dan komited dalam misi pencarian ini. Kita tidak pernah berbincang dengan Australia untuk menghentikan misi pencarian ini. Apa yang telah dinyatakan oleh Warren Truss telah pun ditarik balik dan uh, lagi pun tidak pernah ada perbincangan terperantai dalam isu menghentikan misi pencarian ini. Oleh itu, saya rasa uh, itu satu statement yang telah ditakik balik dan saya, saya tidak perlulah uh, respon kepada statement itu. Tetapi yang penting, Australia, Malaysia dan China, kita tetap komited dalam misi pencarian MH370. Dan saya nak tegaskan di sini bahawa misi pencarian teruskan dan seperti yang saya tegaskan, tegaskan tadi, 60,000 km2 dan ia perlu uh, dan kita hanya habis lebih kurang 43%. Banyak lagi yang belum kita selesaikan. Dan kita juga yakin Baik, uh, Syaril, Saya tahu yeah. ada kekeliruan sikit di situ kerana saya sendiri menemu bual Dato' okay. Sri Leal Tiong Lai mengenai kenyataan dan juga laporan, laporan. interim. Okey, okay. okay, boleh jelaskan kosong itu. Kenyataan interim yang akan diumumkan ataupun didedahkan pada pukul 3 petang nanti uh -huh. adalah yang dikeluarkan sebelum oh. laporan interim yang kita tidak tahu setebal berapa muka surat lagi mm -hmm. aa, akan dikeluarkan selepas itu jadi penjelasan lanjut akan diberikan jam 3 nanti tetapi mm -hmm. aa, mengulas sedikit tentang apa yang dikatakan oleh Datuk Sri Liao tadi, mm -hmm. jawapan itu jelas menjawab persoalan berhubung yeah. kekeliruan maklumat pencarian MH370 setelah sebelum ini pada 2 hari bulan Mac timbalan Perdana Menteri Australia Warren Truss mm -hmm. memberi bayangan mungkin menamatkan operasi yang diketuainya ketika ini tetapi selepas itu beliau telah menarik balik kenyataan itu dan mengatakan tidak ada istilah mm -hmm. untuk men ...menarik diri daripada pencarian MH370 ya. syarif. Tentang apa yang Hanim katakan tadi. Pastinya Jabatan Penerbangan Awam DCA pula tidak mahu disalah tafsir sebenarnya... ...sebagai pihak yang bertanggungjawab memberi penjelasan mengenai intipati kenyataan... ...dan juga laporan interim yang bakal dikeluarkan. Ketua pengarahnya Datuk Azharuddin Abdul Rahman menegaskan... ...masyarakat dunia perlu memberi sepenuh kepercayaan penuh terhadap maklumat... ...yang diperoleh pasukan penyiasat bebas. Kita dengarkan kembali antara rakaman kami bersama beliau. Ada uh, kemungkinan satu sesi dialog sendiri akan diadakan oleh pihak Datuk bersama dengan waris untuk menjelaskan dengan lebih lanjut tentang intipati kenyataan interim itu sendiri sekiranya ia uh, terlalu menjurus kepada unsur teknikal dan sebagainya. Saya rasa intipati laporan tersebut uh, perlulah dikeluarkan oleh badan persatuan tersebut. Walaupun uh, badan persatuan ini uh, yang yang tidaknya independen. Diketuai oleh uh, Malaysia, mm. tapi juga juga di, dihadiri bersama, dianggota bersama oleh tujuh negara yang lain. Mm. Uh, jika apa-apa pengumuman ataupun uh, pemberitahuan mm. mengenai perkara akan dilakukan oleh jajaran kuasa uh, keluarga atau next of kin of MH370. Baik itu antara yang dimaklumkan oleh Ketua Pengarah DCA dan sementara itu pagi tadi Malaysia Airlines MES telah mengadakan majlis memperingati MH370 di Akademi MES Kelana Jaya. Majlis yang diadakan secara tertutup ini dihadiri kami dimaklumkan kira-kira 100 ahli keluarga dan juga waris anak kapal MH370 serta 500 pengurusan dan juga kaki tangan MES. Antaranya pengurusi MES Tan Sri Muhammad Nur Yusof serta Ketua Pegawai Eksekutif MES Ahmad Johari Yahya dan uh, pihak media yang berkampung sejak pukul 10 pagi di pekarangan Akademi MAS uh, bagaimanapun tidak dibenarkan masuk dalam kenyataan media yang diedarkan selepas itu uh, Tan Sri Muhammad Noor uh, juga menyentuh tentang misi pencarian MH370 yang akan diteruskan okey Baik, uh, ada baiknya kita akan uh, perkenalkan dahulu uh, pastinya tetamu kami undang khas ke studio untuk berbincang lanjut mengenai selepas uh, setahun tragedi MH370 dan uh, saya kira seluruh rakyat Malaysia pastinya uh, kenal uh, dua individu ini sejak berlakunya tragedi ini uh, wajah ini yang sering kita lihat di mana-mana pengalaman luas. Uh, sudah tentu menjadi ukuran selayaknya beliau mengulas uh, perincian hal-hal uh, penerbangan yang menjadi perkara pokok kehilangan pesawat negara. Uh, kami ucapkan uh, selamat datang kepada bekas ketua juruterbang serantau penerbangan MBS, Datuk Kapten Nik Huslani Husaini uh, Kapten. Assalamualaikum, terima kasih. Alhamdulillah, Waalaikumsalam. Yes. warahmatullahi Dan juga di sebelah Kapten uh, untuk bercakap mengenai perkara teknikal sebenarnya kerana kita juga mahu tahu uh, mengulas mengenai isu ini. Uh, selepas 40% pencarian di lautan uh, selesai bersama juga pada petang ini Profesor Dr. Muhammad Rizal Ashad Timbalan Dekan Hal Ehwal Pelajar dan juga jaringan Uh, pusat pengajian elektrik dan elektronik kampus kejuruteraan universiti sains malaysia Oh panjang sekali jawatannya terima kasih kepada <tuk> doktor kasih. kami okey baik uh, saya nak mulakan dengan kapten dulu kapten uh, setahun kapten eh 365 hari persoalan sama hmm. yang uh, sentiasa bermain di laman maya hmm. di mana-mana media saja dan juga jawapan sama juga kita tahu setakat hari ini dari kacamata seorang juruterbang setelah setahun perjalanan cerita MH370 apa yang nak diceritakan kita ulas balik kejap Semuanya okay. bermula. Doktor nak mengimbas kembali. Aa, ya. Kita semuanya ber okay. tadi dah keluar teknologi uh -huh. uh -huh. kan? Uh -huh. Semua bermula pada saya lah. Betul. Uh, titik permulaan MH370 misterinya bermula pada saat 119, okay. di mana semua uh, uh, penerbangan itu dijalankan dalam keadaan yang normal, yang biasa, uh -huh. yang lumrah, uh -huh. yang hari-hari, yang sedang dijalankan tiap-tiap hari sekarang pun, uh -huh. sampai 119. Good night, Malaysian 370. Itu bermula ceritanya? Itu bermula ceritanya. Apa sahaja bermula kat situ? Hmm. Dari situ hmm. sampai 1.21, hmm. dikatakan transponder hilang signal. Hmm. Dan seterusnya, ekas pada 1.37 yang dijadwalkan menghantar satu signal pun hilang. Inilah permulaan detik keanehan hmm. MH370. Hmm. Seterusnya, beberapa hari kemudian, ...sudah dapat satu clarity, satu gambaran bahawa uh -huh. pesawat itu... ...sudah membuat satu pusingan uh -huh. dan seterusnya adalah buat lagi... ...dua tiga pusingan kiri dan kanan uh -huh. sebelum dia hilang di utara Sumatera. Uh -huh. Jadi detik suara manusia 1.19. Detik uh, elektronik di radar pada pukul 2.41 uh -huh. di utara Sumatera. Dan uh -huh. itu semua diam kejap. Sampailah keluar data IMASET uh -huh. yang dapat menentukan bahawa pesawat itu berakhir... Pada pukul 8.19 pagi dengan satu half unscheduled ping dipanggilkan mm -hmm. yang dapat diterima. Jadi yang kita tahu se sebelum tu ya, pesawat tu dikatakan lepas pukul 2.41 tu dah tak tahu mana dia pergi. Mm -hmm. Sama ada diterbang ke tidak. Tapi dapat disahkan oleh semua yang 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 yang, yang terlibat dalam mm -hmm. penyiasatan ini ya, tim-tim mm -hmm. yang banyak tim tadi kita tengok 5 tim saya tengok. Yeah. Malaysia, Australia, China, eh apa ni Perancis dan juga Amerika. Dapat menentukan bahawa memang pesawat itu terbang sampai 819. Itu memang masuk cerita yang betul kerana 819 tu merupakan time dekat kehabisan minyak dah. Dah memang tak boleh terbang lebih pada pukul mungkin 8.45. itulah detik dia. Seterusnya pencarian. Jadi dalam dari segi pencarian mula-mula dia kena validate lah info betul ke tidak pesawat tu habis kat sini. Jadi ini dibuat dengan cara teratur. Jadi saya tak tak nampak confusion sebenarnya. Mm -hmm. Dibuat uh, dengan cara teratur. Mula-mula kita nak tahu mana tempat pesawat tu hilang. Yeah. Nombor dua, pesawat tu hilang dalam area kawasan ini. Ha. Okey, macam mana rupa apa ni dasar laut tempat ni? Mm -hmm. Belum kita nak hantar submeri nak mm -hmm. apa-apa peralatan, mm -hmm. kita kena tengok tempat ni ada gunung yeah. ke ada lurah nanti berlanggar ke apa kan mm -hmm. masa kita buat scanning tu. Mm -hmm. Jadi dia kena ada satu pemetaan. Mm -hmm. Belum mencari lagi ni, ini baru proses mencari. Yeah. Pencariannya hanya bermula bulan 10. Mm -hmm. Pencarian dengan terperinci. terperinci. Apabila dia dah ada satu peta, mm -hmm. bolehlah dia hantar submarin cari satu persatu. Yeah. Buat grid macam-macam. Adalah cara-cara mm -hmm. dia mencari itu. Memang dengan cara teratur. Mm -hmm. Jadi sekarang nak katakan MH370 dah hilang langsung, salah. Pasal apa? dia pencarian belum habis lagi hmm. baru 30 atau 40% oh, yang belum habis bro. ada lagi 60% mm -hmm. ya yeah, betul, betul habis 60% mm -hmm. maknanya pencarian dah complete mm -hmm. ya yeah? ah ha, dah complete barulah lepas tu boleh cakap okey mm -hmm. memang hilang tanpa trace mm -hmm. sekarang belum lagi Ak Betul. terlampau awal jadi dari pertama awal. sampai ke hari ini dah memang doktor jangkalah uh, prosesnya akan jadi panjang lebih pada setahun no, proses ni dah memang dah memang proses siapa-siapa buat kerajaan ah. Malaysia mm -hmm. buat kerajaan yang paling canggih mm -hmm. buat itulah apa buat? macam lah cara itulah. dia nak okay. mencari mula-mula tentukan di mana mm -hmm. nombor dua, tengok kawasan itu mm -hmm. macam mana rupa lepas tu kita. kita kena buka tender <laughs> pasal apa lagi satu mm -hmm. ni duit ni itu dia saya ni kurang senang. Kita nak menjerit cari-cari-cari mm -hmm. sampai bila. Mm -hmm. ha? Jadi bulan 5 ni kalau lah tak jumpa, mm -hmm. kita tunggu kejap pasal tiga-tiga negara akan duduk balik, mungkin dia nak cari sekali lagi. Mm -hmm. Dengan cara terperinci mm -hmm. okay. mungkin dia nak besarkan sikit. Baik. Ha? Baik, uh, itu secara kodimahnya banyak lagi yang kita sentuh bersama kapten. Yeah. Yeah. Uh, uh, yeah. Prof juga mungkin kami uh, secara kodimahnya nak tahu jugalah uh, sekadar lebih 40% kawasan telah pun dimaklumkan oleh pihak kerajaan kepada kita semua. Jadi doktor merasakan dalam masa setahun yang kita lakukan ini ya sudah membuktikan kita bukan tak berusaha apa-apa doktor. Ya betul. Uh, saya saya fikir kita kena jelas bahawa pencarian ah mm -hmm. uh, wreckage uh, uh, atau bangkai MH370 ini melalui beberapa fasa. Mm -hmm. Dan yang selepas fasa ah uh, Pengesanan isyarat pink daripada black box mm -hmm. yang telah disahkan bahawa berapa, terap uh, tidak uh, walaupun telah berapa syarat telah di, di, dikesan dan mm -hmm. bila diulang kesan tidak tidak dijumpai tidak tidak, tidak, tidak proses mula dan ini adalah fasa yang awal dan selepas fasa itu kita lihat bahawa uh, fasa kedua ialah membuat apa dipanggil sebagai bathymetric mm -hmm. survey mm -hmm. seperti yang uh, datuk sebutkan tadi ialah untuk memastikan kita mengetahui mendapatkan the overall map atau peta keseluruhan dasar laut mm -hmm. uh, yang pada hari ini telah dibentangkan oleh mm -hmm. pihak JSSC dan sebagainya, GeoScience dan sebagainya mm -hmm. yang yang lebih kritikal selepas itu ialah apa yang dipanggil sebagai underwater search mm -hmm. yang akan menggunakan bathymetric data bathymetric survey ini untuk membuat uh, underwater search. Mm -hmm. Ini yang kita lihat adalah perkara yang belum habis lagi yeah. uh, di tumpuan sekitar 60000 uh, kilometer persegi tadi yeah. yang dimasukkan mm -hmm. dan uh, baru sekitar 40% dan sebagainya mm -hmm. dan saya yakin dengan teknologi yang ada uh, selepas kita menyelesaikan underwater search inilah barulah uh, saya rasa uh, kita perlu mm -hmm. boleh mengadili secara sebenar adilnya sama ada Uh, kita telah buat yang sebaiknya uh, terhadap pencarian. Okey baik. Profesor dan juga kapten kurang lebih uh, 4 minit 30 saat lagi kita akan sama-sama dengarkan bukan kita saja di Malaysia malah uh, media seluruh dunia juga menantikan kenyataan interim ini dan selepas hmm. itu baru laporan interim akan dikeluarkan. Mungkin uh, Hanim boleh teruskan dulu dengan ada satu lagi perkembangan berikutnya. Sebenarnya tadi saya ada sebutkan secara tentang kekeliruan fakta yang mungkin telah pun diumumkan oleh Australia mm -hmm. menerusi timbalan perdana menterinya uh, Warren Truss yeah. yang pada 2 hari bulan Mac mengatakan uh, bahawa yang ia mencetuskan sedikit kebimbangan dalam kalangan keluarga dan juga waris penumpang serta anak kapal apabila beliau mengatakan misi pencarian mungkin akan ditamatkan pada ketika itu beliau mengatakan mungkin menjelang bulan Mei secara prinsipnya bagi Australia pencarian pesawat MH370 tidak mungkin akan berlangsung selama-lamanya setelah mengetuai misi pencarian sejak ia dilaporkan hilang di selatan lautan Hindi kos pencarian yang mencecah 90 juta dolar Australia juga menjadi faktor pertimbangan meskipun Malaysia telah menyatakan kesediaan untuk berkongsi beban berikut kenyataan terbaharu Perdana Menteri Australia Tony Abbott yang bercakap di Sydney awal hari ini melenyapkan ura-ura bahawa Australia berhasrat menghentikan operasi pencarian MH370. Kita dengarkan. The search continues. Uh we are about 40% of the way through searching 60,000 square kilometers uh, of deep ocean uh, off uh, the coast of Western Australia. Uh we are reasonably optimistic of success but uh, If we don't succeed in this search, there is another search that we intend to make because we owe it to the families of the dead, uh, we owe it to the travelling public to do whatever we reasonably can to resolve this mystery. It's one of the great mysteries of the 21st century and uh, I know that uh, there will be a nagging doubt in the minds of billions of people until such time as we can find that plane. Begitu juga di pihak Malaysia dengan jaminan Australia itu tiga negara terlibat akan menyambung perbincangan selepas ini yang akan mengambil tempat di Kuala Lumpur seawal bulan April. Memang dari masa ke semasa uh, kita akan berbincang uh, melalui tripartite meeting. Uh, kita telah pun ada tripartite meeting di negara China, ada tripartite meeting di negara Australia dan kita juga akan adakan repatriation meeting di Kuala Lumpur kerana ini menunjukkan komitmen kerajaan Malaysia dalam misi mencari MH370 ini. Baik, itu komitmen di pihak Malaysia. Sementara itu di Beijing, China turut menyatakan komitmen sama dalam usaha mencari pesawat MH370. Di Shenjiling, hangbang 今天是艰难的一天，我们的心和大家在一起。马航已经启动了索赔的理赔的工作，我们愿意为每一位家属提供一切需要的服务，帮助大家维护好正当和合法的权益。 Baik, seperti yang telah dimaklumkan di awal rancangan ini tadi dan yang dijanjikan bekas Ketua Pengarah Jabatan Penerbangan Awam DCA Datuk Kok Su Chon yang dilantik mengetuai pasukan penyiasatan antarabangsa. Beliau sudah bersedia membentangkan kenyataan interim siasatan MH370. Salam sejahtera. I'm Kok Su Chon. I'm the investigator in charge of the Malaysian IKO Annex 13 Safety Investigation Team for MH370. The investigation team is obliged to make an interim statement publicly available on each anniversary of the occurrence, detailing the progress of the investigation and any safety issues raised. This interim statement has been prepared under Chapter 6, Paragraph 6. Of IQ Annex 13 to provide information on the progress of the investigation on Malaysian Airlines MH370, a Boeing 777 200ER aircraft registered 9M MRO. The Beijing bound international scheduled passenger flight with a total of 239 persons. 227 passengers and 12 crew on board departed KL International Airport at 1642 Universal Coordinated Time UTC on 7 March 2014 or 0042 Malaysian Time on 8 March 2014. Less than 40 minutes after takeoff, Air traffic controllers lost radar contact with the aircraft after passing waypoint Igari. As a contracting state of ICAO, and in accordance with Chapter 5, Paragraph 5.3 of Annex 13 to the Convention on International Civil Aviation on Aircraft Accident and Incident Investigation, Malaysia as the state of registry is responsible for investigating the circumstances of accidents and of serious incidents the minister of transport malaysia established an independent safety investigation team under regulation 126 bracket 1 of the malaysian civil aviation regulations 1996 known as the Malaysian IKO Annex 13 Safety Investigation Team for MH370 to conduct the investigation into the disappearance of Flight MH370. The 19 member investigation team, headed by a chief inspector or investigator in charge, consists of three committees namely, Operations, Everdiners, and medical human factors each headed by a chairman also participating in the team are accredited representatives from seven international air accident and incident investigation organizations namely atsb of australia aib of united kingdom aib of singapore ba of france caac of china, ntsb of the united states of america, and ntsc of indonesia. the sole objective of the investigation of an accident or incident shall be prevention of future accidents or incidents. it is not the purpose of this activity to apportion blame or liability, as stated in paragraph 3.1 of the annex 13 This interim statement is issued on progress of investigation up to 7 March 2015 and is based on the factual information gathered in accordance with sections 1.1 1 .1 to 1.19 in appendix of annex 13 Details of the factual information is available on the Ministry of Transport website, www.mot.gov.my, the investigation team had since gathered factual information on MH3709M MRO, which included, among others, the following: number one, recorded air traffic controller. Radio and radar tape recordings and make transcripts of radio telephony communications between aircraft and air traffic controllers, and between air traffic controllers of ATC centers, for example, Ho Chi Minh and Singapore, and between air traffic controllers and mass operations center at KLIA. Number two, took custody and review aircraft maintenance records, including maintenance check packages, technical logs, airworthiness directives, modifications and repairs, mandatory occurrence reports, weight and balance reports, maintenance schedule, evidence certification, and related documents. Number three, carry out simulator sessions to reconstruct the aircraft flight profile and system operation. number four, interview more than 120 persons from the department of civil aviation, mass, next of kin of crew, refiller, flight caterer, aircraft cleaners, cargo operators and loaders, freight forwarders, suppliers and consignees. number five, visited cargo operators, freight forwarders, and consignees of lithium-ion batteries and mangosteen fruit in Subang, Penang, and Muar, and overseas in Beijing and Tianjin in China, for data collection and interviews. And number six, visited Kuala Lumpur Air Traffic Control Centre Subang, and Air Traffic Services Office KLIA, ANF Indonesia Medan. Southern Region Air Traffic Services Company, Ho Chi Minh City, DCA Bangkok, and Civil Aviation Authority of Singapore for data collection and interviews. In this regard, the investigation team emphasizes that the factual information that has been gathered to date and published on the Ministry of Transport website is of an interim nature. And new information that may become available may alter this information before the publication of the final report. The investigation team clarifies that the factual information gathered contains facts which have been determined up to the current date only, and that this information is made available at this time solely. To inform the aviation industry and the public of the general circumstances of the accident of MH370 and must necessarily be regarded as tentative and subject to alteration or correction if additional evidence becomes available. The investigation team is now conducting analysis of the factual information. And is considering the following areas: number one, airworthiness and maintenance and aircraft systems; number two, ATC operations from seventeen nineteen to 2232, 22,32 UTC on seven March twenty fourteen, or zero one one nine to zero six three two Malaysian time on eight March. 2014. number three, cargo consignment. number four, crew profile. number five, diversion from far flight plan route. number six, organizational and management information of dca and mars. and number seven, satellite communications, satcom. along with these activities, the investigation team has also prepared standard operating procedures and checklists for investigation in accordance with document 9756 in preparation for the recovery of the aircraft once it is located by the search team. In the months ahead, the investigation team will need to analyze. To draw conclusions and safety recommendations based on the factual information that have been gathered. In addition to the analysis and the conclusion phase of the investigation, steps taken will also include further validation of the factual information on emergence of new evidence. The investigation team expects the further factual information will be available from the wreckage and flight recorders if the aircraft is found. Progress on the investigation will be made available on the Ministry of Transport website www.mot.gov.my. If you have further queries on the factual information, please contact us. By email at MH370 Safety investigation at mot.gov.my. The investigation team will endeavor to respond to your emails as soon as practicable. Thank you very much. Baik berdasarkan kenyataan interim yang telah pun diumumkan itu salah satu daripada apa yang dimuatkan dalam kenyataan itu menyatakan bahawa objektif penyiasatan berhubung insiden ataupun kemalangan udara adalah untuk mencegah daripada berulangnya kejadian sama. Dan dalam kes MH370, menurut kenyataan interim yang diumumkan itu, penyiasatan telah pun dilakukan. Apa yang dimuatkan dalam laporan interim yang lengkap yang boleh anda muat turun sebentar lagi adalah sehingga tarikh 7 Mac, iaitu semalam, 7 Mac 2015, iaitu setahun setelah kehilangan MH370. Dan antara lain, pakar pihak penyiasatan telah pun buah lebih daripada 120 individu termasuk daripada Jabatan Penerbangan Awam DCA, MAS dan juga waris keluarga anak kapal MH370. Jadi selepas ini anda boleh memuat uh, naik uh, laporan interim penyiasatan MH370 di www.mot.gov.my. Keseluruhan proses siasatan yang dijalankan sejak setahun lalu mematuhi Peraturan Pertubuhan Penerbangan Awam Antarabangsa IKO iaitu mengikut lampiran 13 protokol IKO yang menggariskan bahawa jika sebarang laporan kemalangan dan siasatan tidak dapat dimuktamadkan iaitu satu kenyataan interim perlu dikeluarkan pada setiap ulang tahun insiden. Siasatan diketuai Malaysia sendiri selaku negara di mana pesawat didaftarkan dan negara pengendali dibantu oleh tujuh negara. Ini termasuk Amerika Syarikat, United Kingdom, Perancis, China, Singapura, Indonesia dan juga Australia. Sekali lagi sepintas lalu untuk makluman semua, struktur badan siasatan bebas antarabangsa berkenaan diketuai Datuk Kok Su Chon, Beliau adalah bekas Ketua Pengarah DCA dan juga bekas wakil tetap ke Majlis Pertubuhan Penerbangan Awam Antarabangsa ICAO di Montreal, Kanada. Pasukan antarabangsa berintegriti yang menganggotainya, Lembaga Keselamatan Pengangkutan Kebangsaan Amerika Syarikat, Cawangan Siasatan Kemalangan Udara Britain, Jabatan Siasatan Kemalangan Pesawat China, Biro Siasatan Kemalangan Pengangkutan Darat Perancis. Biro Keselamatan Pengangkutan Australia, pengeluar pesawat iaitu Boeing dan syarikat komunikasi Britain Inmarsat. Pasukan penyiasat tersebut turut dianggotai wakil daripada Cawangan Siasatan Kemalangan Udara United Kingdom iaitu AAIB, Lembaga Keselamatan Pengangkutan Nasional, itu NTSB, Jabatan Siasatan Kemalangan Pesawat Cina, AAID, Jabatan Penerbangan Awam Cina, CAAC pihak berkuasa penyiasatan keselamatan penerbangan awam Perancis BEA, Biro Keselamatan Pengangkutan Australia ATSB serta wakil ASEAN dari Singapura juga Australia Okay, antara um, ya yang dapat kita kongsikan mengenai uh, kenyataan dan juga laporan interim hmm. bila akan dikeluarkan sejurus selepas ini terus akan dimasukkan dalam pendaman ya, susulan itu komoditi. itu semua ini saya telah pun berhubung uh bual Datuk Sri Liao yang mengatakan bahawa beliau memberi jaminan uh -huh. bahawa laporan interim yang dikeluarkan untuk pengetahuan umum itu adalah uh, 100% telus uh -huh. jadi selepas ini mungkin kita semua boleh saksikan uh, mungkin seperti yang dimaklumkan agak tebal yeah. laporan berkenaan Uh, dan telah pun dimuat mm -hmm. uh, boleh kita muat naik dari mm -hmm. uh, laman www.mot.gov.my. Ya yeah, www.mot.gov.my anda boleh cuba uh, layari sekarang mana tahu sudah pun dimuat naik uh, laporan penuh kami dimalukan beratus muka surat juga uh, akan dimuat naik uh, mengenai itu. Oh ini, ini antara laporan yang kita uh, lihat sendiri di www.mot.gov.my Jadi anda semua yang ingin uh, membaca, uh, meneliti dengan lebih uh, menjurus kepada isu uh, perjalanan setahun ini Anda boleh uh, saksikan di www.mot.gov.my okay. Dan pastinya Syarif uh -huh. selepas ini banyak persoalan yang akan timbul Jadi saya pasti uh, jawatan kuasa uh, NOK yang menjaga waris mangsa diketuai oleh Timbalan Menteri Luar Datuk Hamzah Zainuddin uh -huh. akan uh, terus menerima pelbagai persoalan dan mengenai SOP khususnya tentang mm -hmm. penyiasatan MH370 selama tempoh setahun ini, Syarif. Okey, baik. Hanya akan bersama saya selepas ini kerana kita baik. masih lagi bersama dengan uh, dua tetamu kita. Uh, bekas Ketua Juruterbang Serantau penerbangan MBS, Datuk Kapten Nik Huzlani Husin. Mm -hmm. uh, dan juga kita nak bersama dengan Profesor Dr. Muhammad Rizal Arshad, uh, Timbalan Dekan dan Hak Pelajar dan Jaringan uh, Pusat Pengajian Elektrik dan Elektronik, Kampus Kejuruteraan USM. Okey, uh, Kapten kita sudah pun dengar lebih kurang 12 minit. Uh, itu kenyataan secara ringkas sebenarnya, kenyataan daripada laporan penuh. Kapten uh, mengandaikan uh, ada perkara-perkara baru ataupun uh, dilaporkan uh, perkembangan setahun yang lalu sahaja atau bagaimana? Nampaknya dari segi announcement yang kita baru dapat pasal mm -hmm. tak, tak dapat baca lagi lah dia punya konten yang sebetulnya. Yang, yang penuhnya... ya, Tapi yang ha. kita nampak situ uh, seperti yang saya jangka dibuat mm -hmm. dengan cara yang amat teratur okay. berlandaskan perundangan antarabangsa mm -hmm. dan piawaian yang amat tinggi mm -hmm. dan nampaknya dengan involvement dua, tiga dengan apa ni? Dua tiga lagi bot bot uh, air accident dan badan badan uh, apa ni? Foreigner okay. nampaknya amat independent sekali. Sebab mm -hmm. Sebenarnya yang ada stake dalam ni ialah Malaysia. Mm -hmm. Pesawat tu dari Malaysia, mm -hmm. Australia mm -hmm. kerana dua sebab. Satu kejadian di kawasan perairan uh, coverage Australia okay. dan nombor dua dari segi uh, kehilangan mangsa Ramai mm -hmm. uh, orang Australia di atas mm -hmm. dan juga China mm -hmm. jadi tiga ni. ya. Perancis memang patut diambil kira kerana mereka ada satu experience, pengalaman uh, memungut AF447 uh -huh. yang berlaku lebih kurang 10 tahun, 8 uh -huh. tahun yang lalu. Uh -huh. Jadi, dia orang relevan. NTSB Amerika memang pasal pesawat tu dibuat di Boeing. Uh -huh. Jadi, saya tengok, kalau kita tengok, ya, uh -huh. kita ada Singapura uh -huh. dan kita juga ada Indonesia. Jadi, ini memberikan satu gambaran yang boleh dikirakan imparsial. Uh -huh. Yang tak ada nak-nak-nak-nak masuk geng ni atau masuk mm -hmm. geng ni mm -hmm. ada independence mm -hmm. jadi dari segi uh, dia punya participation ya siapa-siapa yang ambil ambil uh, participate dalam exercise ini amat bagus sekali mm -hmm. uh, amat teratur okey berlandaskan annex icu mm -hmm. jadi apa lagi nak cakap kita ya. tunggulah. Betul, kita tunggulah. Kita, tunggulah. Hmm. Tunggu. Ya, kita akan hmm. dengar satu persatu kapten. Uh, dan hmm. profesor juga saya tertarik dengan yang terakhir sekali uh, hmm. yang yang telah pun dinyatakan oleh uh, bekas uh, ketua perkara JCA. Hmm. Katanya uh, pihak um, pasukan penyiasat hanya boleh memberikan maklumat uh, sahih dengan lebih terperinci setelah uh, flight data recorder uh, pesawat tersebut dijumpai. Ini lama jugalah kalau kita nak mengandaikan nak dijumpa ini profesor ya, betul uh, seperti yang kita sedia maklum bahawa cabaran pertama ialah untuk memastikan bahawa kita mendapatkan uh, seperti sebut tadi mm -hmm. bathymetric survey yang menghasilkan peta dasar laut yang mm -hmm. yang setepat mungkin mm -hmm. dan uh, uh, kita dah fahamkan bahawa hampir uh, lebih daripada 200,000 km persegi betul. telah di map uh, ya untuk membuat bathymetric survey dan ia memberikan uh, satu guidance atau petunjuk yang baik mm -hmm. untuk eh uh, eh uh, apa water search uh, uh -huh. untuk rekage uh, uh, di kawasan yang 60000 km persegi dia lakukan dengan tepat uh -huh. dan saya rasa betul lah eh uh, berjumpa ni akan terjumpa insyaallah jumpanya rekage ni akan menjawab banyak persoalan-persoalan uh -huh. yang kita begitu banyak teori-teori yang dilemparkan dan uh -huh. saya juga amat tertarik untuk melihat uh, laporan penuh uh, sekiranya ada uh, disertakan peta-peta um, terkini yang telah mereka uh -huh. dan ini juga sebenarnya boleh uh, boleh memberi peluang kepada pakar-pakar luar mm uh -huh yang mungkin tidak terlibat secara langsung uh -huh. untuk memberi pandangan mereka terhadap kemungkinan kebunan uh, uh, di manakah kedudukan uh, rekis tersebut. Uh -huh. Saya rasa ini kita pasti tengok nanti lah kan uh, di laman uh, tersebut. Dan saya rasa benar-benarlah seperti sebut tadi bahawa hanya bila jumpa bila kita menjumpai rekis tersebut kita uh -huh. akan jawab banyak soalan-soalan. Yang okay. Dan uh, dari segi peralatan, uh, mungkin uh, Profesor sendiri uh, melihat kepada 365 hari terdahulu, yeah. adakah kita sudah uh, menggunakan peralatan yang terkini atau ada lagi ruang-ruang lain yang kita boleh uh, perincikan uh, dalam pada nak membantu mempercepatkan proses pencarian? Ya, saya rasa kita telah melihat bahawa pihak uh, uh, search and rescue yang melibatkan banyak negara ini telah melakukan uh, segala yang terbaik uh, mm -hmm. yang untuk mereka Uh, melakukan pencarian secara fasa-fasa yang sewajarnya mm -hmm. uh, Dan uh, dan kita sedia maklum bahawa Keadaan lautan begitu terpencil Begitu luas ini dan begitu dalam sebenarnya mm -hmm. Merupakan cabaran pada semua pihak sebenarnya mm -hmm. Dan uh, kita dapat uh, lihat juga bahawa um, Dengan uh, uh, seperti, Contoh kalau kita lihat Di laman Geoscience eh, mm -hmm. JCC mereka telah memberikan uh, Tentatif Sea uh, uh, bottom profile mm -hmm. Ini sebenarnya membuka dan mereka telah berjumpa dengan begitu banyak struktur-struktur baru dan uh -huh. sebenarnya memberi uh, sebenarnya sebenarnya boleh uh, juga memberi kesan kepada model yang telah mereka buat sebelum ini uh -huh. Tentu, contohnya drift model dan sebagainya uh -huh. sebab drift model yang mereka buat untuk melihat uh, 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 apa hanyutan sepihan ini dia mengambil satu assumption terhadap dasar laut mm -hmm, mm -hmm. dan contohnya telah mereka berjumpa satu banjaran sepanjang 34 km setinggi oh. 1.2 km langsung, ini sebenarnya raya. mengubah ha -ha. mengubah aliran air dan sebagainya yeah, model yeah. tu akan memberi kesan oh. jadi saya rasa walaupun uh, uh, ia uh, perlu uh, uh, ia masih lagi uh, awal dari sikit, ...tapi sebenarnya it, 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 uh, data tu sahaja sudah cukup uh, boleh membantu sebab boleh membantu pakar-pakar luar untuk bersama menimbang. Okay, Jadi baik. saya rasa amat positiflah. Okey. Kapten juga banyak lagi kita akan sentuh terutama ada beberapa perkara hmm. dalam lapangan interi hmm. yang memerlukan hmm. uh, komen doktor, uh, komen hmm. profesor juga kapten. Uh, tetapi kita nak beri seketika semuanya selepas ini. Kami mengenang MH370 yang... Sehingga hari ini, misteri kehilangannya belum terungkai. Bagi mengelak tragedi sama berulang, syarikat penerbangan Malaysia MAS telah mengumumkan pengenalan sistem muat turun data penerbangan setiap 15 minit bagi menjejaki pesawat mengikut masa sebenar ataupun real time. Ia sebagai langkah meningkatkan keselamatan pesawatnya. Menurut Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai, arahan pemasangannya juga sebagai tanda Malaysia menyokong kuat penggunaan sistem penjejakan masa sebenar itu. Malaysia ketika ini bekerjasama dengan Australia bagi penggunaan sistem berkenaan. Oktober lalu, cadangan sama telah dikemukakan kepada ICAO sempena mesyuarat majlis pertubuhan itu di Montreal, Canada. ICAO menyambut baik dan telah menubuhkan jawatan kuasa khas untuk menganalisis pemasangan sistem itu pada semua pesawat komersial antarabangsa. Keputusan mengenainya akan diumumkan Ogos tahun ini. Kehadiran mereka. Time tracking ialah satu kaedah yang dapat mengesan pesawat komersial setiap masa di mana mereka di mana berada dan IKO telah uh, mempercepatkan kaedah ke, uh, ini dan uh, insyaallah pada hujung bulan Ogos 2015 akan keluar satu kenyataan atau peraturan yang baru mengenai dia time tracking of commercial aircraft. dan uh, Malaysia telah dijemput sebagai sebuah negara untuk, uh, dalam task force tersebut untuk uh, membentuk satu uh, requirement lah, ataupun uh, peraturan uh, ke dalam keadaan real time tracking. Setiap 15 minit, uh, dia akan beritahu kepada satelit yang dia guna pakai hmm. di manakah aircraft itu berada. Setiap syarikat penerbangan, dia ada tacaranya uh, dan MES telah uh, ada kontrak dengan MASAT dan menggunakan MASAT satelit untuk bukan untuk tracking tapi untuk communication dan ini boleh digunakan juga untuk di mana ekor itu berada dan uh, kita juga baru-baru ini pun Australia telah mengumumkan satu kerjasama antara Australia, Indonesia dan Malaysia untuk menguji uh, tata cara yang baru juga dan kita sedang berunding dengan Australia untuk uh, menguji perkara ini dan uh, ini akan digunakan pakai uh, kalau berjaya boleh diguna pakai oleh semua semua syarikat penerbangan di dunia ini. Datuk secara kalau kita nak menyentuh secara uh, teknikal uh, mungkin sukar untuk dipahami. Baik, hari ini walaupun genap setahun kehilangannya, bagi keluarga dan seluruh rakyat Malaysia, tragedi ini masih segar diingatan. Ia bukan sahaja membawa kesan mendalam kepada industri penerbangan tempatan, tetapi juga dunia secara amnya. Menyaksikan gerakan mencari dan menyelamat terbesar juga termahal dalam sejarah yang melibatkan pelbagai aset ketenteraan moden dari 26 buah negara. Pesawat Boeing 777-200ER yang berlepas dari KLIA membawa 239 penumpang dan anak kapal dijadual mendarat di Beijing, China. Bagaimanapun ia gagal berbuat demikian, dilaporkan hilang dari radar 120 batu nautika di perairan Kota Baru pada jam 1.30 pagi. Sejajar dengan ikrar Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak untuk melakukan yang terbaik dalam operasi ini, pencarian dilaksanakan dengan begitu teliti melibatkan kerahan pelbagai aset ketenteraan termoden. Lokasi pencarian pada fasa awal melibatkan kawasan di Laut China Selatan serta di Selat Melaka. Jadi rakan-rakan yang bila kita berdepan dengan ujian sebegitu rupa aa, uh, sanggup tampil ke hadapan membantu. Kita tidak mempunyai aset-aset yang canggih. Uh, P8, uh, Poseidon, P3, Orion, jauh sekali ada nuclear submarine dan apa yang digerakkan di bawah um, uh, Bluefin 21 dan the Ocean Shield Uh, biometrik survey, Tetapi ini tidak menjadi kekangan kepada um, carian kita kerana ramai telah tampil ke hadapan secara <coughs> sukarela. Tidak tuntut satu scene pun, peringkat awal ini. Um, ini saya rasa satu uh, kekuatan dan kelebihan. Malaysia sememangnya bernasib baik kerana mempunyai hubungan diplomatik yang sangat baik dengan pelbagai negara yang sanggup mengeluarkan aset ketenteraan masing-masing untuk membantu menghadapi tragedi pahit ini. Manakala fasa terkini diperluaskan di selatan Lautan Hindi yang merupakan antara kawasan lautan paling terpencil, kira-kira 1,600 km barat Perth. Usaha pencarian tertumpu sepenuhnya kepada pencarian di dasar laut menggunakan empat kapal milik firma kejuruteraan Belanda dilengkapi dengan peralatan canggih termasuk drone bawah air Bukan banyak negara yang boleh melibatkan semua negara ni untuk meneruskan carian selepas tahun. Dan ini merupakan sesuatu yang saya banggakan dan ini menunjukkan kekuatan dan kelebihan yang ada kepada kita di Malaysia. Tak mungkin tak mungkin mungkin tak ada negara di luar sana banyak negara di luar sana yang boleh menggembelingkan sebegini ramai untuk um, mem memberi keyakinan kepada the families tadi. Ia sudah melakukan pencarian di kawasan seluas kira-kira 40% daripada kawasan pencarian yang belum pernah dipetakan sebelum ini. Pencarian pesawat MH370 memerlukan masa yang panjang kerana kawasan pencarian yang luas dan mencabar. Walaupun berdepan pelbagai cabaran, misi pencarian dijangka selesai mengikut jadual iaitu pada Mei ini. Walaupun empat kapal laut dengan kelengkapan canggih dikerah namun ia masih bergantung kepada keadaan cuaca dan ombak ketika setiap kali misi pencarian dilakukan. Selain itu, keadaan geografi kawasan tersebut dengan keluasan 61,000 km persegi, kedalaman dan mencecah 6000 meter menyukarkan lagi pencarian tersebut bukan hanya pada masa kasar realitinya pesawat MH370 dengan keluasan kawasan yang diterokai bukan satu perbandingan yang setara this uh, dot represent the size of the Boeing 777 if it lays on the Tibet, very small One dot is yeah is the size of 777 so it's quite difficult Basically, to really identify the aircraft. Yeah. the size of the aircraft. Can have you study about sixty thousand kilometers square is approximately as a length of a peninsula of Malaysia? Dengan keadaan geografi itu jelas misi pencarian MH370 tidak semudah pencarian pesawat Air France dan Air Asia QZ8501 Setakat ini kapal GeoPhoenix Fugro Discovery, Fugro Equator dan Fugro Supporter berjaya menyelesaikan tugasan pencarian sebanyak 44% kawasan tersebut Sehingga 5 Mac lalu kawasan pencarian kapal GeoPhoenix berjaya meliputi 5678 kilometer Fugro Discovery sejauh 7151 kilometer persegi manakala Fugro Equator 2430 kilometer persegi Baik, kembali bersama kami di TV1 mengikuti platform khas mengenang MH370. Hanim kembali bergabung bersama kami dan kita masih lagi bersama dengan dua tetamu. Kita juga baru saja memuat turun uh, dimaklumkan 600 halaman uh, hmm. untuk laporan penuh, laporan interim ini. 584 muka surat secara keseluruhannya. Saya hmm. pasti apa yang kita saksikan sebentar tadi hmm. apabila kita kenang kembali semua yang berada di dalam pesawat MH370 hmm. bukan sesuatu yang mudah. Betul. Saya tahu betapa sukarnya untuk ahli keluarga khususnya. Hmm. Uh, ini ini setahun selepas kehilangan mereka tanpa uh -huh. kita ada satu petunjuk pun uh -huh. tentang kehilangan MH370 okay. itu. Jadi okay. uh, pastinya ramai yang mahu uh, tahu dengan lebih lanjut tentang laporan interim yang telah pun dikeluarkan ini seperti yang kita perkatakan awal tadi uh -huh. boleh dimuat uh, turun, turun daripada www.mot.gov.my. Okey, setelah kita uh, buat turun tadi bila saya bagi kepada kapten dan juga uh, profesor, kapten Ahmad tertarik sekali untuk uh, berbincang mengenai uh, pergerakan gitu ya pergerakan uh, pesawat uh, terbang sehingga hilang dan juga dari segi pergerakannya mungkin kapten boleh perincikan. Okey uh, pertama sekali lah macam nak berenang dalam lautan dalam. Okey. <laughs> nak tengok report ni. Betul. Jadi kalau kita yang duduk dalam bilik aircon tengok report dengan tak ada pressure pun mm -hmm. rasa dah pening kepala. Mm -hmm. Apatah lagi mereka yang membuat report dan mereka yang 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 sedang bergiat buat investigation ya mm -hmm. penyiasatan ya. Mm -hmm. Jadi kita pada saya lah my sympathies to you. Memang saya ada tahniah sympathy. sebenarnya. Ah, tahniah sebenarnya. Mm -hmm. Memang kerja baik. Mm -hmm. Nampaknya dan juga straight away apa yang dikatakan dari segi transparansi. Mm -hmm. Selama ni kan mm -hmm. ha, dengan keluarnya 500 lebih dengan detail bank account semua ada. Yang kita memang memang cakap ini yang patut dia buat. Memang oh. dibuat dengan lebih pada beyond expectation. Dari okay. lebih pada yang kita jangkakan. Mm -hmm. Maknanya detail dia memang bagus. Mm -hmm kemungkinan ada lagi lah kesangsian. Mm -hmm. Mm -hmm. tapi ini kita faham kerana dia orang spekulasi pun dia kena investigate betul ya. tapi tak boleh ditulis mm -hmm. kerana dia bertauliah mm -hmm. Mm -hmm. seperti uh, Datuk Kok Terijakap mm -hmm. hanya fakta yang faktual mm -hmm. tak ada spekulasi tapi spekulasi penyiasatan spekulasi juga menjadi satu ciri penyiasatan mm -hmm. yang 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 seperti begini mm -hmm. okey kita tengok dari segi peta-peta ni dah okey silakan. Jadi sekarang eh dah keluar siapa yang nampak dan siapa yang tak nampak. Jadi mm -hmm. nampaknya dengan betul dengan interim report ni mm -hmm. amat baik sekali. Beza tak dengan apa yang doktor eh uh, kapten andaikan dulu? Tak ada, tak ada. Tak ada beza, mm -hmm. tapi sekarang confirm aja. Oh okey. Jadi uh, okay. yang, yang yang dapat diconfirm uh -huh. ialah satu yang membawa pesawat tu mm -hmm. mengendali pesawat mm -hmm. ialah co-pilot. Okey. Oh, okay. mm -hmm. Yang bercakap yang di radio adalah kapten. Mm -hmm. mm -hmm. Jadi ini dengan sekaligus uh, apa dia menepis banyak spekulasi mm -hmm. dan report-report Uh, konspirasi yang kononnya ditulis dengan amat amat detail sekali. Mm -hmm. kerana initial fatal flaw dia pertama, mm -hmm. dia cakap kapten yang bercakap radio. Mm -hmm. uh, uh, aku paling bercakap radio kapten okay. yang membawa eh. mm -hmm. ya. Jadi ini semua baguslah dikeluarkan macam ni. Mm -hmm. okay. dari segi penerbangan nampaknya muka surat satu yang ni, ni. Mm -hmm. Nampaknya uh, ini seperti yang dah dilepaskan, yang dah dikongsikan mm -hmm. pada preliminary report tengok okay, satu yang dikongsikan sekarang ni ya? Ah, uh, 1 okay. Mei. Mm. Nah, ini yang nombor dua. Okay. Ini yang, yang pukul nombor surat satu. Satu, ah. yang pukul surat satu. Ya, pukul surat satu ni. Mm -hmm. Ini confirmkan, mm -hmm. mengesahkan apa yang dikatakan pada awal lagi. Mm -hmm. Saya ingat lepas seminggu atau dua minggu, ini keluar. Mm -hmm. Yang ni, keluar lambat sikit. Mm -hmm. Dan macam-macam keluar di internet semua. Dan ada betul dan ada salah lah. Mm -hmm. Tapi, pada amnya, pesawat pusing kiri memang pusing kiri dari igari. Mm -hmm. Pesawat dikatakan hilang dan timbul balik di radar 2 3 kali. Mhm. Mm ha, mengapa saya belum tahu lagi. Ta mungkin kalau kita baca dengan mendalam Yalah, ada sebab-sebabnya sebab ya. Ha. Yang ini datang pada civilian radar, mm -hmm. maknanya radar ATC. Mm -hmm. Yang ini datang pada military Militeri. Radar. Militeri radar, maknanya radar askar agislah hmm. ya. Ha. di sini memang betul Pesawat tu memang buat satu pusingan kiri. Mm -hmm. Yang yang saya belum tahu ada ke tidak dalam ni. Cara pusingan tu dibuat adalah cara pusingan biasa, maknanya di corner macam tu mm -hmm. ataupun oh, dengan lembut mengambil ha, tuan mengambil, tuan mengambil tuan. Uh, corner yang lebih dekat kerana uh -huh. ini adalah kalau kalau kita uh, ada rungkaian dia mm -hmm. ini yang diperjelaskan oleh kapten Nick ketika ini tentang uh, radar yang juga telah pun uh, dimaklumkan tadi yeah. uh, sebelum ini juga banyak yang memberkatakan bahawa betapa sukarnya untuk mendapatkan maklumat daripada military radar mm. jadi mm. dengan keluarnya interim report ni ataupun laporan interim ini mm. uh, apa agaknya yang boleh kita terangkan menerusi okay. Uh, military yang, warna yang, warna yang warna. nampak yang yang kita tahu ialah nombor satu transponder ditutup satu 119 belas satu belas last recording yang hmm. dimainkan selalu good night hmm. Malaysian 370 ialah suara hmm. Kapten Captain Zahri hmm. nah, ini bermaksud Captain Zahri bercakap radio co-pilot yang membawa pesawat oh. selalunya hmm. macam itulah hmm. ya? dan lepas tu pada pukul 1.21 transponder hmm. mati dan disahkan dan reda juga hilang mode mod S dipanggil hilang Bila transponder matikan direda hilang mode S dan pesawat nampak balik oleh military reda titik pesawat yang pusing balik dan ia terbang terus ke arah Pinang dari Pinang dia pusing ke kanan ke arah sekarang dikatakan Vampi dan seterusnya ke Point Mekar Okey, Vampi dan Mekar ni macam igari dia macam apa nama sempang di udara. Hmm. Ya dulu ramai orang apa igari ni apa igari hmm. igari ni di udara banyak jalan udara dia ada banyak simpang okay. macam uh, macam tapah punya intersection kita pergi ke Changlun kan uh -huh. kita pergi ke utara pinang okay. kita akan lalu tapah okay. ada flyover pusing ha uh -huh. jadi tu tapah punya flyover Datu tu bido okay. dan semuanya dan seterusnya ya uh -huh. jadi keluarlah Vampi dan Mekar ini betul Vampi dan Mekar seterusnya dikatakan pesawat tu hilang signal pada jam uh, 2.22 minit pagi. Dan seterusnya, panduannya menggunakan imaset sahaja. Jadi ini memang baik, memang bagus dan mengesahkan apa yang dikatakan dan yalah, Alhamdulillah dah keluar. Baguslah. Baik, uh, mungkin Prof Rizal juga boleh memberikan sedikit uh... Komen. Berdasarkan hmm. apa yang sedang dilihat saya tengok dari tadi lagi Prof. Tak, Prof Rizal tak sedang meneliti. Like <laughs> ha, ini adalah sesuatu yang tidak boleh kita uh, war-warkan begitu saja yeah. kerana hmm. ia perlu dibaca dan Betul. dipahami dengan teliti. Prof Rizal yeah. mungkin hmm. boleh berikan sedikit komen. Saya mungkin hmm. cuma mampu komen bahagian bidang yeah. saya. Okay. Lah, ya. uh, ketika uh, di fasa awal dan ada uh, dinyatakan kemungkinan bahawa kapal terbang terhempas di Laut Jepun Selatan hmm. di kawasan yang di garis point itu, eh, kawasan kita hmm. hmm. tu dan kawasan ini, dan kita lihat uh, bukan seminggu eh bukan seminggu eh. proses mencari di situ dan mm -hmm. uh, ketika uh, proses pencarian tu kita lihat uh, serpihan dijumpai dan sebagainya mm -hmm. sebenarnya lautan di situ memang seperti kes uh, di laut Jawa bawah, -bawah ni mm -hmm. uh, Asiaunya flight tu sekitar tidak lebih daripada 200 meter kedalamannya dan uh, bagi kami yang dalam bidang ini, kita agak terkejut kenapa tak dapat jumpa kalau betul jatuh kan. Mm -hmm, mm -hmm. Jadi bila saya ingat lagi ketika seseorang daripada uh, pegawai perintah uh, uh, tentera kita mengatakan bahawa membuat air turn back. Dan ketika mm -hmm. itu nampak logikalnya mm -hmm. dari pihak kami yang berkaitan dengan lautan Tani bahawa it, then it shows uh, satu, satu langkah yang memang logik kenapa tak jumpa kan. Oh. Jadi saya rasa uh, Uh, isu bahawa fakta bahawa ia terempas di laut selatan ini saya rasa uh, memang satu kemungkinan yang agak rendah lah bahawa mm -hmm. sebab dia kawasan memang sibuk dan sebagainya mm -hmm. dan apabila dan bila kita bandingkan apa yang berlaku uh, di riset riset yang apa yang berlaku sekarang kemungkinan mm -hmm. jatuh laut selatan hindi mm -hmm. uh, It's a totally opposite uh, jadi memang kita faham bahawa ini kalau berlaku jatuh di laut selatan kita amat muda, sepatutnya straightforward boleh jumpa kalau laut hindi is jadi dia tidak begitu straight forward lah jadi saya rasa dari segi tu this semua data-data ni menjelaskan banyak perkara dan menjawab banyak persoalan yang terutama di peringkat awal Uh, kemungkinan jatuh. Setakat ini uh, Prof, uh, dalam informasi atau maklumat yang dikeluarkan oleh pihak JACC daripada pasukan uh, penyiasatan yang masih berada di selatan lautan Hindi, yeah. mengatakan bahawa hanya image kategori 2 dan juga kategori 3, kategori 2 dan kategori 3 sahaja yeah. Yeah. yang dirakam ketika ini. Mm. Apabila dalam tempoh 44% pencarian ini kita yeah. masih tidak ada satu pun petunjuk dalam kategori mm. 1 iaitu yeah. sesuatu yang sangat besar kemungkinannya yang yeah. mempunyai... Uh, sepihan uh, MH370. Okay. Adakah ketika ini kawasan yang telah pun di uh, kenal pasti itu mungkin kita sendiri perlu lihat semula? Ya, yeah. begini. Saya, nak bila satu perkara lah. Sekarang kita melihat data yang dijelaskan oleh pihak geoscience. Mereka telah memberikan apa yang dipanggil bathymetric survey. Hmm. Bathymetric survey ni dia punya resolusinya adalah 90 x 90 meter. Hmm. Uh, sebab itu kalau kita lihat uh, dia, dia buat uh, uh, dasar laut tu, dia buat skala Uh, satu uh, zero to five kilometer. Mm -hmm. Jadi kalau kita lihat bahawa objek terkecil dalam batin Survey boleh di, yang boleh diukur ialah kalau jarak ialah besar lebih pada 90 kali 90 meter. Mm -hmm. Sedangkan kita sedia maklum bahawa kapal, -kapal ini kurang daripada 70 meter panjangnya. Mm -hmm. Jadi memang tidak boleh digunakan batin Survey semata-mata. Mm -hmm. Tapi batin Survey membantu untuk pihak pencarian mengecilkan di manakah mm -hmm. the proper underwater search boleh dilakukan. Dan di sinilah Uh, penting untuk kita menamatkan uh, pencarian yang lebih 60% okay. lagi. Mm -hmm. Sekiranya kita abandon kawasan yang kita membuat perusahaan lain, sebenarnya kita kita kata mungkin kalau kita korek itu sikit nak jumpa emas, oh. kita mm -hmm. the last mile kita berhenti atau the last meter kita berhenti. Uh -huh. Jadi we have to finish it. Oh. Uh, sebab uh, the detail underwater search ni supaya kita, dan daripada situ Uh, kita sebab gitulah tu AUV tu berada atau tofish tu berada kurang 100 meter dan dia boleh mendapat resolusi mm -hmm. yang amat tepat sekali. Mm -hmm. Malah kalau saya beri contoh penggunaan set sensoran kita boleh nampak tukun contohnya. Mm -hmm. uh, itu contoh gitulah. Okay. Uh, okay. uh, jadi saya rasa kita kena habiskan. Mm -hmm. uh. Baik, ah uh, kapten pastinya yeah. saya rasa yeah. lepas ini juga lebih banyak persoalan akan lah, timbul. Ini bukannya suatu, bukannya bermakna uh, penyiasatan ini berhenti di sini. Ini adalah proses yang dilakukan selepas tahun penyiasatan kehilangan MH370. Persoalan yang perlu dijawab selepas ini, hmm. pihak mana yang bertanggungjawab untuk memberi penjelasan lebih lanjut terhadap pihak yang mahu tahu? Uh, khususnya bila perkara ini berhubung dengan perkara yang lebih teknikal yang tidak mudah dipahami oleh masyarakat umum. Itu susah saya nak jawab kerana ini terpulang balik kepada mereka yang buat investigation team. Hmm kalau baiknya dia ada satu media team juga yang mungkin bagi periodik update dikatakan tiap-tiap 14 hari. Tak jumpa pun tak apa. Tak ada progres pun tak apa. Cakap tak ada progres. Tapi kita dah cover banyak ni, banyak ni. Jadi dia ada satu sistem yang berlandaskan timetable yang diberikan kepada pihak media. Maklumat dia selalu. Maknanya dia dah cuci tangan dari segi komunikasi. ya Saya dah bagi info. Awak nak transmit, tak nak transmit. Awak punya hal lah. Jadi... Tak ada uh, information. Kalau kita tahu, kita share pun okay. menjadi satu tanda tanya. Mm -hmm. nah, jadi mm -hmm. kalau ada sistem macam ini, mungkin lagi bagus. Mm -hmm. Baik. Kita berbalik kepada uh, laporan uh, interim. Saya tertarik juga ini antara spekulasi yang dibawa juga di laman maya uh, mm. dan menjawab juga spekulasi. Uh, mm. Ada laporan dalam interim ini mengatakan keadaan kesihatan pilot baik, mm. co-pilot pun baik, keadaan mm. cuaca elok, tiada awam mm. boleh uh, halam sistem radar. Mm. Mungkin dari sudut mm. itu? Okey. Dalam satu uh, kecelakaan uh -huh. uh, pesawat selalunya ditumpukan pada tiga faktor satu ialah man manusia satu lagi ialah alam sekitar dan satu lagi ialah mesin jadi tiga-tiga ni je yang kita tengok yang boleh menyebabkan mungkin dia ada bersengketa dari segi pesawat rosak pesawat rosak diterbangi juga dan pesawat tu jatuh bukan pesawat tu yang rosak dia kena tengok dari segi orang pula siapa yang repair pesawat tu jadi dia banyak ada haluan so, dia. So Ya, banyak. So dari segi report ni dia dah cukup uh, tengok dah tumpuannya. Tiga atau empat perinci kan? Mm -hmm. Memang komprehensif. Mm -hmm. Jadi nak komen pun yang saya boleh komen memang baguslah. Memang mm -hmm. ini caranya. Mm -hmm. Dan eh uh, uh, kalau lah ada dari dari segi pathology, dari segi psikologi nampaknya dia orang dah dengan mendalam. Baca mm -hmm. dengan mendaram Bukan itu saja Dari segi stres Dari segi duit-duitan yeah. Dari segi dia punya Pattern of spending mm -hmm. Semua ni Ada dibuat mm -hmm. Dan ini lumrah dibuat Dalam satu-satu Isu penerbangan Yang masih lagi Tidak didapat di resolve mm -hmm. Saya pasti qz 8501 Ciri-ciri macam ni Pun juga dibuat okay. Baik uh, Banyak lagi kita akan Bersama dengan Kapten Dan juga Profesor Seketika nanti Terlebih dahulu Kita nak uh, berehat Seketika ada satu Bikisan kita nak bawakan Kepada anda Sebelum kami kembali Selepas ini Baik, kembali bersama kami dalam mengenang MH370. Okay. Baik, uh, Prof, saya ingin terus menjurus kepada ya. ini. Kita ada sempat berbincang tadi tentang uh, hmm. data yang semakin banyak dalam penyiasatan MH370 ini. Dan selepas ini, pastinya ia akan lebih banyak untuk diteliti. Hmm. Uh, dalam pasukan yang sedia ada ketika ini, uh, adakah peranan yang dimainkan itu mencukupi untuk menganalisa segala data yang ada? Yep saya rasa sebelum sebelum tu saya rasa kita kena mengiktiraf bahawa mereka telah membuat yang terbaik. Mm -hmm. uh, dan dalam dalam mendapatkan data dan memproses data dan memberikan membersihkan data dan memberikan kita satu contohnya dasar, peta dasar yang betul cantik mm -hmm. sekali. Mhm. Mm Tapi saya rasa dalam konteks ni dalam konsep dalam dalam urusan menganalisa data ni dia ada beberapa fasa. Fasa mm -hmm. pengumpulan data, mm -hmm. Fasa pemprosesan data, mm -hmm. dan fasa klasifikasi data mm -hmm. dan fasa Uh, selepas kita grouping kita kena identify what it is all about mm -hmm. so kita ada analisis uh, classification and recognition jadi saya rasa uh, dengan data dalam 40% kita ada lagi 60% lebih kurang daripada 60000 km persegi yang perlu dicerap secara lebih dengan tepat kita memerlukan uh, saya saya berpandangan bahawa pihak yang maknanya perlu di di di, di uh, mungkin perlu dibesarkan mm dan perlu ada trade off dari segi melepaskan data untuk dianalisa oleh pelbagai lagi pihak. Mm -hmm. Of course dengan non disclosure agreement dan sebagainya mm -hmm. tapi kita perlu more power, more more manpower. Not mm -hmm. power ialah manpower. Yeah. dari segi untuk mm -hmm. masa data. Sebab macam saya kata data mendapatkan data satu hal mm -hmm. uh, yang di, yang dicerap ni sekadar fasa mendapatkan data, mm -hmm. mencerap data. Mm -hmm. You have to process it. You have to classify it. Then you have to make sense of it. Mm -hmm. Jadi To make sense of it, kita kena pakar-pakar mereka yang telah berlibat dengan <San> excellent investigator. Tapi mereka di fasa akhir. Tapi di tengah-tengah lebih itu memerlukan team yang lebih dengan team yang ada dia perlu di, di saya mungkin saya saya, saya tidak, tidak tidak arif tentang berapakah jumlah sebenarnya tapi saya merasakan jumlah tu perlu dikembangkan dan menyebabkan kepada beberapa lain di tempat lain. sekarang ni penglibatan tu agak tertutup sedikit. Saya belum belum, belum terbuka Jadi lagi. saya saya faham Aha. kenapa ia tertutup ya. tetapi mungkin kalau kita nak meet the May deadline uh, dengan uh, more dan 60% more data kita perlu lagi saya rasa eh uh, uh, Sikit kelonggaran ini supaya data itu dapat diproses lebih cepat lagi. seperti seolah seperti crowdfunding atau crowdsourcing mm. konsep tapi yalah apabila terbuka ni mungkin satu kekangannya dari sudut ketirisan maklumat itu hmm. mungkin yeah, antara betul -betul, yang betul, yang perlu betul -betul, kita uh, kekang betul -betul. juga Betul saya rasa mungkin ada mekanisme Aha. di pihak seperti non disclosure dan Aha. sebagainya yang pentingnya kita perlu mendapatkan more manpower mm. dari segi yang untuk memproses data tadi mm. dan akhirnya memastikan bahawa data kita boleh akhir sebab nanti fasa akhir nanti untuk mengenal pasti leakage uh -huh. tu itu yang paling kritikal dan ini sebenarnya akan menentukan sama ada kita boleh menjawab banyak persoalan oh. yang kita sebut tadi oh, okey kapten hmm. uh, satu sudut lagi uh, selain daripada kita nak menilai antara laporan interim ini hmm. uh, sepanjang setahun ini saya melihat antara hmm. dua uh, perkara yang yang telah pun digerakkan secara drastik oleh industri penerbangan. Satunya uh, mengenai hmm. uh, goldber real time tracking itu antara yang dimohon oleh uh, pihak kita juga kepada hmm. industri penerbangan dan hmm. satunya yang telah pun uh, diumumkan juga oleh Datuk Seri Liatul Tong Lai mengenai uh, muat turun data penerbangan setiap 15 minit bagi penjejakan pesawatnya. Dalam masa setahun ini ini antara saya kira dua elemen drastik yang yang, yang akan dan juga telah dilakonkan. Hmm. Doktor, uh, Captain? Sebenarnya uh, muat turun dan dan, dan monitoring aircraft hmm. position ini... bukan benda baru dah lama hmm. ada. Hmm tapi tidak tidak dimandatkan. Mhm. Hmm. Maknanya you nak buat 30 minit sekali hmm. boleh. Satu jam ha. sekali pun boleh. Hmm. Hmm. Jadi dari segi equipment peralatan dah ada. Hmm. Dari dari segi protokol kontrol, dari segi bila dimandatkan, ini bermaksud tiap-tiap airline, tiap-tiap hmm. tiap syarikat penerbangan hmm. kena ada satu sistem untuk uh, untuk untuk menerima dan menyimpan. Hmm. Siapa menerima, menyimpan hmm. menggunakan carrier mana? Hmm. Macam kita hantar SMS setiap minit sekarang. Hmm. Jadi yang apa ni company telefon yang untung siapa yang bayar mm -hmm. airfare akan naik cost akan naik juga mm -hmm. ya jadi ini kena dia orang kena ada satu protokol satu perjanjian mm -hmm. yang across the board di antara semua airline dan operator mm -hmm. ha, eh, saya pasti ini sedang dibuat sekarang saya sedang dibuat dari sendiri. segi uh, peralatan dah ada mm -hmm. dah ada mm -hmm. masalah dia ini timbul pada MH370 mm -hmm. peralatan untuk tracking pesawat MH370 nine mike mike romeo oscar atau mru tadi mm -hmm dah ada tiap-tiap 30 minit sebenarnya ada. Memang ada. Tapi ditutup. Oh. Uh, transponder dah ada. Itu tak. bukan tiap-tiap minit, itu bukan tiap-tiap uh, uh, 15 minit sekali mm -hmm. Tiap-tiap saat dia kita boleh nampak kereta terbang tu bergerak. Mm -hmm. Itu dia pun tutup. dah ada. Itu uh, jadi gelap. Uh -huh. hmm, kalau tak nak cakap ditutup lah. Dia jadi gelap. Okey. Dari satu ekaf eh, jadilah. Jadi apa-apa lah. mm -hmm. jadi, sistem yang kita letak, mm -hmm. satu masalah yang dikatakan berkaitan dengan MH370 mm -hmm. ialah peralatan ni ditutup. Mm -hmm. mm. Jadi kalau dah ada alat, Betul. mesti ada satu alat yang tidak boleh ditutup Aha. supaya ia hilang satu kesangsian bahawa orang atas pesawat yang buat benda ni. Oh, ha, itu masih lagi tidak ada mention dekat sini. Mm -hmm. Dari Jadi sebenarnya semua tak uh, bukan benda baru. Mm -hmm. Tapi kalau ada banyak setiap minit boleh hantar pun saya off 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 habis cerita. Betul. Oh dari segi kaitan hmm. je sebegitu eh? Ya, kalau betul. ada penceroboh hmm. masuk Aha, kan, ala. Ala. dia akan tahu. Alat yang canggih pun. Alat boleh canggih tahu. macam mana Pernah pun dia, dia, dia tutup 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 okay. kita tak okay. saya tembak. Setel. Oh. Kapten eh? mengenai SOP penyediaan laporan interim ini, hmm. apakah sebenarnya laporan interim yang disediakan ini uh, bagi, tadi kita sudah bincang tentang betapa telusnya ia dan sebagainya. Tetapi hmm. daripada segi SOP-nya, adakah ia uh, pada awal laporan ini telah mengikut spesifikasi yang ditetapkan kerana sebelum ini mengatakan bahawa mungkin uh, ada uh, campur tangan daripada pihak mana-mana keraja kerajaan dan sebagainya. Di sini jelas kita lihat tentang SOP yang diikuti hmm. pihak terbabit dalam menyediakan laporan lampor ini. Ha, nah, ini macam ni, kalau lah ada campur tangan, katalah hmm. unseen hand, orang suka cakap hmm. unseen hand. Hmm. Ya. Hmm. Tangan bercampur, maknanya ini pesawat kejadian di Malaysia, maknanya orang ni hind dia kerajaan Malaysia lah. Hmm. Okey, katalah kerajaan Malaysia. Saya ingat Singapura akan cabut lagi, <laughs> ha, British akan cabut lagi, tak apalah you nak main game macam ni, saya balik rumah lah. Okay. Saya profesional, awak panggil saya, kongsikan pengalaman dengan telus dan ikhlas. Okay. Ni dah tu ada telefon call, cakap ini jangan cakap <laughs> itu, jangan cakap, pihak British, pihak Amerika, pihak ni, akan cakap, thank you very much, <laughs> saya balik. Ini <laughs> membuang masa saja <laughs> kan saya nak menolong. Ha, jadi, kesangsian saya dari segi terus ikhlas dari segi apa ni kacau information tak ada langsung, no problem. baik yang anda saksikan di kacau TV pada ketika ini ini antara um, ya laporan interim yang telah pun dimuat naik oleh pihak uh, MOT sendiri jadi uh, dapat anda muat turun di www.mot.gov.my ini dia. Okey, baik kalau saya nak berbalik kepada uh, profesor pula Setelah laporan ini dikeluarkan uh, hmm. kata mereka ini merupakan satu pembuka kepada hala tuju kepada pencarian seterusnya. Jadi uh, selepas ini adakah kita perlu uh, menyelaras ataupun uh, menyambung semula pencarian yang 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 tertunggak setakat ini? Ya, ya, ya yang yang pertama sebelum tu ialah saya rasa uh, melihatkan apa yang kita ada depan-depan ini. Saya lihat hmm. ni uh, sebenarnya maklumat ini banyak maklumat. Memang very detail information hmm. daripada penulisan saat seperti kata sebut tadi sampai hmm. sehingga hari ini. Dan saya rasa dengan, dengan ini kita tidak ada pilihan lain Melainkan kita, tutup, kita gunakan apa yang kita ada ini, Untuk mm -hmm. terus menamatkan pencarian yang Dan menjawab soalan uh, soalan Persoalan-persoalan yang begitu banyak Tergantung mm -hmm. Cuma saya nak sebut satu, satu point lah okay. Uh, ialah selama ni kita banyak cakap tentang uh, Tentang real time tracking sebagainya Yang itu uh, sebelum benda itu berlaku eh. Mm -hmm. Tapi sebenarnya kalau kita lihat uh, Dari teknologi uh, uh, apa, uh, Black box ni sebenarnya sebenarnya telah ada cadangan untuk di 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 di, di apa ditingkatkan teknologi tersebut saya rasa ini juga sepatutnya sewajarnya akan masuk juga akan perlu dimasukkan juga dalam laporan ini nanti. Baik 44% itu adalah ketika ini update ataupun laporan terkini diberikan yeah, dalam yes. pencarian fasa baru ini mm. kalau sebelum ini Australia sendiri telah mengeluarkan kenyataan mungkin boleh selesai menjelang bulan Mei ini yeah. kemudian menteri pengangkutan kita juga ada mengatakan bahawa sekiranya mm. masih tidak ada sesuatu yang positif maka kita terpaksa kembali ke drawing board yeah. untuk menentukan hala tuju yang True. seterusnya berapa True. lama jangkaan masa Se sepatutnya lah untuk kita meneruskan fasa yang seterusnya kita sudah maklum bahawa ia melibatkan beberapa kapal hmm. uh, yang, yang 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 kita ada, uh, kita, ada uh, kita ada Geo apa kita ada dari Geo kita ada Fugro Equator Discovery hmm. dan sebagainya. Dan kita tahu kapan, -kapan ni dia tidak boleh work continuously itu satu faktor-faktor aset mm -hmm. kedua faktor cuaca mm -hmm. uh, bagi saya macam saya sebut tadi ini semua faktor-faktor uh, cerapan lah mm -hmm. saya rasa kita tidak perlu menunggu saya rasa, sebab tu saya, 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 saya tekankan lagi faktor pelibatan lebih banyak pihak mm -hmm. sebab pihak ini boleh membuat model yang drawing board tadi mereka boleh mm -hmm. buat start buat dengan mm -hmm. dengan apa data yang kita ada tentang seperti drift model dan sebagainya mm -hmm. yang all the data-data uh, uh, yang ada sekarang ini boleh diproses selari-selari. Mm -hmm. Dan uh, saya rasa uh, If weather permits Dengan cuaca yang elok Saya uh, saya pasti mereka boleh menyelesaikan Sebelum Mei ni Tetapi mm -hmm. macam disebut tadi lah Sekadar mendapat data yeah. Tapi belum lagi faktor Untuk klasifikasi Recognition mm -hmm. dan sebagainya Itu merupakan mm -hmm. lebih banyak masa lagi mm -hmm. Jadi kalau disebut sama ada Boleh habis tak bulan Mei saya agak confident dia boleh habis mencerap data. Mm -hmm. Tapi yeah. tidak lagi boleh pasti boleh menjawab soalan-soalan yang kita mm -hmm. mungkin mm -hmm. mahukan jawapan. Ya, yeah, uh, pastinya uh, bukan kita saja, bukan seluruh rakyat right Malaysia saja yang uh, tertumpu kepada hari ini. Bahkan pemimpin utama kita, Datuk Seri Najib juga. Ya, uh, antara orang-orang yang yang... <laughs> Paling banyaklah kisah-kisah dihujani soalan di laman uh, sosial, Twitter, Facebooknya. Hari ini mh 370 satu cabaran getir bagi Malaysia, uh, bagi pemimpin mempunyai rakyat umumnya. Uh, bagi Perdana Menteri Datuk Seri Najib Terazak, uh, beliau mahu uh, rakyat Malaysia terus bersatu hati uh, bagi memperingati 239 penumpang termasuk 50 orang warga negara Malaysia yang hilang bersama pesawat berkenaan. Ya, yeah, yeah. Dalam kenyataannya, mm -hmm. Datuk Seri Najib uh, telah berkongsi uh, rasa duka cita dan juga kesedihannya dengan yeah. ahli keluarga yang kehilangan orang tersayang jelasnya kehilangan pesawat MH370 secara mm. teknikalnya mencabar kepakaran yeah. dalam sejarah penerbangan dunia begitu juga dengan misi pencariannya. Ya, yeah, uh, bagaimanapun bagi pihak Malaysia, tegas Datuk Seri Najib kerajaan telah melakukan yang terbaik dalam usaha pencarian secara berkumpulan dengan pasukan antarabangsa dan uh, semogaan itu Malaysia terus merakam jutaan penghargaan kepada semua pihak. ...yang membantu melancarkan misi pencarian pesawat MH370. Dalam pada itu, uh, beliau turut menyatakan tiada kata-kata untuk mampu menggambarkan kesedihan yang ditanggung ahli keluarga... ...yang kehilangan insan tersayang, uh, lebih lagi apabila tiada jawapan dan bukti kukuh untuk merungkai misteri ini. Uh, katanya bersama-sama pasukan antarabangsa Malaysia terus mengikuti bukti-bukti kecil yang ada untuk terus dalam misi pencarian MH370... dan Pastinya berharap ia dapat ditemui. Okay. Itu uh, perkataan yang digunakan oleh mm -hmm. Datuk Seri Najib bahawa uh, kehilangan pesawat MH370 secara teknikalnya mencabar Betul. kepakaran dalam sejarah penerbangan dunia. Dan dengan adanya laporan interim ini, ini belum lagi menjawab persoalan tak. kenapa ia hilang dan sebagainya. Mm -hmm. uh, Kemana ia pergi dan sebagainya. Jadi mm -hmm. untuk uh, secara uh, rangkumannya, mm -hmm. rumusannya mm -hmm. uh, berdasarkan dengan apa yang mungkin selepas ini akan lebih banyak dipersoalkan oleh masyarakat seluruh dunia. Kapten dan Prof juga boleh uh, berkongsikan sedikit sebelum kita mengakhiri rancangan ini. Saya nak tengok ni dulu. Investigation tu expect further factual information. Okay. Ni. Hmm. Kalau jumpa pesawat. Hmm. Dia tak berhenti lagi. Hmm. Dari jumpa pesawat hingga memungut boleh makan masa 2 tahun. Kita hmm. tengok balik Betul. AF447. Hmm. Ya, yeah, pesawat tu memang jatuh di tempat yang kita tahu. Okay. Hmm. Dah jumpa. Mm -hmm. Dua tahun kemudian, baru dapat tarik balik. Mm -hmm. Dan dia punya cerita sebetul dan sebenar yang keluar. Tiga tahun selepas kejadian, mm -hmm. kita kena sabar. Mm -hmm. Sedekah doa. Itu yang penting. Betul. Dan bagi support. Mm -hmm. yeah. Nah Itu saya punya mesej untuk Nila. Mm -hmm. Ya, yeah, saya rasa kalau kita rujuk macam seperti yang kata sebut, kes AF447 Air AF France. Mereka menjumpa rekej lima hari selepas kejadian. Dan daripada situ dua tahun atau tiga tahun mm. lepas tu boleh dalam kes QZ 8501 mm -hmm. mereka jumpa seminggu seperti yeah. itu dan sehingga hari ini tidak boleh diangkat lagi the whole. Yeah. Jadi saya rasa kita perlu memberi kepercayaan mm -hmm. dengan ke ke kepakaran dan kemampuan mm -hmm. apa yang ada uh, telah ditampilkan dan report ni yang di, di, di ini membantu kita mm -hmm. dan kita uh, kita boleh uh, boleh dispel banyak mm -hmm. uh, teori yang sebelum ni. Dan kita mengharapkan hasil lebih baik mesti mm -hmm. mm -hmm. laporan penuh kalau kita nak nanti tak tahu bila tetapi laporan interim ini akan di, diberikan setiap tahun yes. adakah durasi masa setahun-setahun itu kapten uh, dan prof menjangkakan mm. agak lama ataupun perlu di, uh, untuk Malaysia sendiri perlu dikurangkan mungkin ada pengalaman peribadilah kata mm. saya ingat dari segi <laughs> usaha tu, usaha tu? Dia, dia dalam usaha macam ni uh -huh. dia orang putih suka cakap you must be seen to work okay. not just work betul. maknanya you buat kerja mm -hmm. orang tak tahu mm -hmm. orang akan balik batu betul itulah itu yang kita tak jadi, nak jadi kalau boleh ceritakan <laughs> ha, kongsi mungkin 30 30 hari sehari. Ah. Eh, sekali akan Satu segmen keluar pun at least you ada satu pegangan ah. ini keluar dari pihak yang bertaliah ya? bukan ah. dari internet bukan mm -hmm. dari media luar semua mm -hmm. jadi kalau boleh macam tu sajalah yang, yeah. yang lagi sokong ah, ada saya rasa betul dari segi trans, uh, ini menunjukkan transparansi dari segi mm -hmm. ketelusan dan kalau perkara ini boleh diteruskan mm -hmm. uh, macam saya sebut di awal tadi kalau kita boleh lebih telus dari segi data analisa sebagainya saya rasa dia akan akan menjebatkan akan membolehkan penyiasatan ini atau pencarian mm -hmm. berjalan mm -hmm. dengan lebih baik. Okey. Dan memang secara SOP-nya laporan interim perlu didedahkan kepada umum ya. Mm -hmm. Bukan mm -hmm. dalam kes ini saja. Ya, Datuk mm -hmm. Kok dah cakap tadi mm -hmm. mengikut ICAO yeah, ni yeah. semua yeah. Stop, stop. memang betul. Mm -hmm. so, selepas ini jika ada lagi yang pertikaikan tentang a uh, kelewatan yeah. uh, data, apa ni mendapatkan informasi dan sebagainya, mm -hmm. uh, mungkin kita boleh lihat semula 584 muka surat laporan yeah. interim ini yeah. yang menjawab sendiri persoalan uh, yang banyak diperkatakan baik. ataupun dipersoalkan Yeah. Uh, sebelum ini. Ya, yeah, berbicara mengenai 584 muka surat ini saya pasti uh, uh, perkembangan yang kita nak bawakan ini bukan berakhir di sini. Bahkan saya kira saban hari kita akan bawakan perbincangan uh, meneliti satu persatu uh, apa yang kita nak berkatakan mengenai laporan interim. Okey, ini juga uh, hashtag yang uh, paling laris sebenarnya uh, dimuat uh, oleh rakan-rakan kita di laman maya hashtag #apa hashtagnya mungkin M hashtag MH370 okay. baik saya pasti lepas ini ada juga hashtag mungkin laporan interim yeah. ataupun interim report mm -hmm. MH370 tetapi mm -hmm. uh, apa yang diharapkan ketika ini adalah tidak ada spekulasi di sebalik laporan interim yeah. yang dikeluarkan ini betul itu yang penting baik uh, saya nak ucapkan terima kasih kepada kedua-dua tetamu saya ini saja masa kita ada mungkin ruang lain ada uh, perbincangan secara khusus akan kita bawa ya, ]kan. saya Allah. pasti Captain dan Prof <laughs> lepas ini akan betul-betul meneliti yeah. laporan interim <laughs> ini, ini baru tutup. sahaja saya rasa dalam 40 muka surat yang sempat uh, kita cetak betul? daripada laman betul web mot.gov.my. Mm -hmm. Jadi ini adalah telus dan boleh uh, dimuat turun oleh siapa sahaja uh, dan uh, mungkin juga selepas ini uh, laporan interim ini akan diberi penjelasan lebih lanjut. Itu mm -hmm. kita akan nantikan sama-sama selepas ini. Okey, jadi apa yang pasti laporan interim yang dihasilkan Badan Penyiasat Antarabangsa muka fasa baharu, hala tuju baharu bagi proses pencarian MH370. Dan sekurang-kurangnya mm -hmm. Syaril, mm -hmm. uh, memberi jawapan setakat ini ya. kepada penantian waris keluarga uh -huh. penumpang dan juga anak kapal uh -huh. MH370 saya tertarik ada satu perkataan yang dibawakan oleh rakan kita di uh, Facebook uh, ini doa jugalah katanya Ya Allah tak kala kami menanti keajaibanmu untuk menemui pesawat tersebut Kakurnia kalah sifat redha yang mendalam supaya kami tidak kufur Amin Ya uh -huh. Rabbal Alamin itu yang penting juga keajaiban pun kita nantikan uh -huh. uh, dalam pada itu doa supaya kita pun sama-sama redha dengan apa yang uh -huh. berlaku Okey baik ini kata Syarif sama-sama uh -huh. kita berdoa uh -huh. agar Uh, operasi Betul. yang sedang dijalankan ketika di ini, dipermudahkan mm -hmm. dan mungkin juga akan mendapat satu penemuan baru yang dinanti-nantikan mm -hmm. uh, seluruh dunia sehingga ke saat ini. Yeah, Teruskan bersama kami di TV1 insyaAllah uh, dalam berita Nasional 5, Nasional 8 dan juga uh, banyak lagi ruang-ruang yang akan kami bawakan perbincangan mengenai MH370 dan okay. hari ini 8 Mac 2015 mm -hmm. kami mengenang MH370 Assalamualaikum, Assalamualaikum.